Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama pengkaji ialah Ana Amirah binti Awi, pemegang kad matrik D2018-108-2512. Bidang kajian untuk projek tahun akhir ini ialah pengajaran Bahasa Melayu berbantukan komputer. Jadi, tajuk kajian ini ialah analisis sikap dan motivasi guru Bahasa Melayu terhadap penggunaan grafik bitmap multimedia interaktif dalam pengajaran penulisan karangan fakta. Pengkaji merupakan mahasiswi di bawah seliaan Profesor Madya Dr. Adnan bin Ayub. Kaedah kajian yang digunakan ialah reka bentuk kuantitatif jenis deskriptif. Pengkaji membuat tinjauan terhadap 30 orang guru Bahasa Melayu sekolah menengah di bahagian Betung sebagai sampel kajian. Soal selidik dijadikan sebagai instrumen kajian untuk mencapai dua objektif kajian. Soal selidik tersebut diedarkan melalui Google Form sahaja. Setelah pengkaji mendapat maklum balas, pengkaji membuat penganalisisan data menggunakan Statistical Package for Social Science SPSS. Objektif kajian ini ada dua, iaitu objektif yang pertama ialah mengenal pasti tahap minat guru Bahasa Melayu terhadap grafik bitmap multimedia interaktif. Objektif yang kedua pula ialah menganalisis sikap dan motivasi guru Bahasa Melayu terhadap penggunaan grafik bitmap multimedia interaktif dalam pengajaran penulisan karangan fakta. Dalam dapatan kajian objektif 1, pengkaji mendapati bahawa tahap minat guru Bahasa Melayu terhadap grafik bitmap multimedia interaktif berada pada tahap yang tinggi, iaitu min sebanyak 4.2967 dan sisihan PIY 0.65993. Item 7 merupakan item yang mendapat min yang tertinggi, iaitu sebanyak 4.4333 dan sisihan PIY sebanyak 0.772793. Item 7 ialah saya berminat dengan grafik bitmap multimedia interaktif setelah mengetahui kelebihannya dalam pengajaran karangan fakta. Berdasarkan 30 maklum balas daripada responden, pengkaji mendapati bahawa 0% telah menjawab sangat tidak setuju, 3% telah menjawab tidak setuju, 3% juga telah menjawab tidak pasti, 40% telah menjawab setuju dan 54% telah menjawab sangat setuju. Dalam dapatan kajian objektif 2, iaitu sikap guru Bahasa Melayu terhadap penggunaan grafik bitmap multimedia interaktif dalam pengajaran penulisan karangan fakta adalah positif, iaitu berada pada tahap yang baik kerana min untuk bahagian ini ialah 4.0667 dan sisihan PIY hanya 0.69696. Item 4 merupakan item yang mendapat min yang tertinggi bagi bahagian ini, iaitu min sebanyak 4.3667 dan sisihan PIY hanya 0.71840. Item 4 ialah saya mengambil berat tentang kepentingan pengajaran karangan fakta yang menggunakan grafik bitmap multimedia interaktif. Berdasarkan maklum balas yang diperoleh daripada 30 orang responden, pengkaji mendapati bahawa 0% menjawab sangat tidak setuju, 3% menjawab tidak setuju, 3% juga menjawab tidak pasti, 47% telah menjawab setuju dan 47% juga telah menjawab sangat setuju. Dalam dapatan kajian objektif 2 juga, pengkaji mendapati bahawa motivasi guru Bahasa Melayu terhadap penggunaan grafik bitmap multimedia interaktif dalam pengajaran penulisan karangan fakta adalah tinggi kerana min untuk bahagian ini ialah 4.4100 dengan sisihan PIY hanya 0.65514. Item 6 merupakan item yang mendapat min tertinggi bagi bahagian ini, iaitu sebanyak 4.7333 dan sisihan PIY hanya 1.01483. Item 6 ialah grafik bitmap multimedia interaktif membantu murid untuk lebih faham akan pengajaran karangan fakta. Berdasarkan maklum balas yang diterima, pengkaji mendapati bahawa 7% telah menjawab sangat tidak setuju, 0% menjawab tidak setuju, 0% juga telah menjawab tidak pasti,
93% juga telah menjawab setuju dan 93% telah menjawab sangat setuju. Kajian ini dapat memberi implikasi kepada pengkaji, guru dan murid. Bagi pihak pengkaji, pengkaji akan menggunakan grafik bitmap multimedia interaktif dalam pengajaran penulisan karangan fakta setelah bergerak guru nanti. Implikasi kajian ini untuk guru pula ialah dapat meningkatkan motivasi guru bahasa Melayu terhadap sikap positif terhadap grafik bitmap multimedia interaktif dalam pengajaran penulisan karangan fakta. Implikasi kajian ini untuk murid pula ialah murid lebih berpeluang untuk diajar dengan penerapan pengajaran bahasa Melayu berbantukan komputer. Sekian, terima kasih.